malam-malam baca Quran, malam-malam suruh berzikir, bukan malam-malam tengok TV. Faham? Ini kampung ni kampung orang semayang, kampung ni kampung orang yang tidak ada membuka aurat. Faham? Kalau tak nak semayang, cari kampung orang tak semayang. Faham? Duduk kampung orang tak semayang, ini kampung orang semayang. Sama juga tentang bumi Allah. Kita berteduh di bawah bumi. Bumi siapa? Bumi Allah. Ni lantai bumi ni, kita berdiri bumi siapa? Bumi Allah. Langit-langit siapa? Langit Allah. Kalau langit Allah, bumi Allah, kena ikut perintah Allah. Faham? Kalau tak nak ikut perintah Allah, tak nak semayang berjemaah, tak nak semayang, tak nak menuntut ilmu, duduk bumi lain. Faham? Ha, duduk bumi lain. Buat bumi sendiri. Faham? Ya, ha, tu. Boleh buat bumi sendiri, boleh.